نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Alhamdulillah Rabbil Alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunia wa din. Salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa manalah. Alhamdulillah ikhwatal iman. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala di atas limpah kurnia taufik hidayah Allah Subhanahu wa taala. Kerana dengan limpah kurnia dan taufik hidayahnya dapat kita bersama-sama dapat kita membacakan kitab Talbis Iblis. Kita akan teruskan pembacaan akhir misran insya-Allah. Dan pada hari ini kita akan dengar tentang Talbis Iblis terhadap Khawarij. Bismillah. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Talbis Iblis terhadap Khawarij. Ibnu Jauzi berkata, pentolan Khawarij, orang yang terburuk di kalangan mereka adalah Khawariziyah. Dari Abu Said Al-Khudri radhiyallahu anhu bahawa dia menuturkan Ali mengutus seorang untuk menyerahkan emas dari Yaman ke Rasulullah dalam tempat kulit yang disamak namun belum dibersihkan dari debunya. Rasulullah lantas membagi emas itu untuk 4 sahabat, Zahid Al-Khair, Al-Aqra bin Habib, Yuaina bin Hisham, dan Al-Qama bin Ulashsad atau Amir bin At-Tawfil. Umarah perawi ragu. Namun sebagian sahabat beliau, juga orang-orang Ansar dan yang lain selainnya, merasa kurang setuju atas penyerahan harta tersebut. Maka Rasulullah bersabda, "Ala ta'manuni wa ana aminu man fis samai ya'tini khabarus samai sabahan wa masaan." Tidakkah kalian percaya kepadaku, padahal akulah orang kepercayaan Allah yang ada di langit. Berita langit datang kepadaku setiap pagi dan petang. Di saat demikian, Nabi SAW didatangi seorang laki-laki yang bermata cekung, menonjol bagian atas kedua pipinya, menyembul dahinya, lebat jenggotnya, menyingsingkan sarungannya, dan berkepala botak. Dia menyerukan, "Wahai Rasulullah, takutlah engkau kepada Allah." Maka beliau mengangkat kepalanya ke arah orang itu seraya bersabda, "Celaka kamu, bukankah orang yang paling berhak untuk takut kepada Allah adalah aku?" Dan tidak lama berselang, laki-laki itu beranjak menjauh. Spontan Khalid berkata, "Wahai Rasulullah, bolehkah aku memenggal leher orang itu?" Beliau menjawab, "Tidak, barangkali dia masih mengerjakan solat." Khalid berkata, "Sungguh, banyak orang yang solat namun mengucapkan apa yang tidak ada dalam hatinya." Dan beliau menjawab, "Tidaklah aku diperintahkan diutus guna mengoyak hati manusia atau membelah perut mereka." Kemudian Nabi memandangi laki-laki tadi saat dia berpaling dari mereka. Beliau bersabda,
innahu saya ruju min saya kharuju innahu saya ruju min di hadal qauman yaqrauna qur'ana la yujawizu hanajirahum yamrukuna minal dini kama yamruku samhu minal ramiyah. Sesungguhnya akan muncul dari keturunan orang ini satu kaum yang membaca Al-Quran, namun ia tidak melewati kerongkongan mereka. Mereka terlepas dari agama seperti terlepasnya anak panah yang menembus buruannya. Ibnu Jauzi berkata, namun orang ini Khuwaisirah Al-Tamimi, dia bukan orang Khawarij yang pertama kali muncul dalam sejarah Islam. Penyakit orang ini ialah kagum terhadap pandangan pribadi. Andai kata dia mau memahami, pasti dia akan tahu bahawa tidak mungkin ada pendapat yang lebih utama daripada pendapat Rasulullah. Para pengikut orang ini adalah mereka yang memerangi Ali bin Abu Talib radhiyallahu anhu. Kaum Khawarij ini mempunyai kisah yang panjang dan ajaran yang amat mengherankan. Aku rasa tidak perlu membahasnya secara luas, kerana tujuan buku ini adalah membahas tipu daya dan talbis iblis terhadap orang-orang yang pandir itu, yang menjalani peperangan dan yakin bahawa Ali bin Abu Talib sudah melakukan kekeliruan. Demikian pula kaum Muhajirin serta Ansar di pihak Ali, namun merekalah yang ada di atas kebenaran. Menurut mereka, darah anak-anak halal, sedang buah jika belum dibayar maka haram dihukumnya. Maka letih beribadah dan tidak tidur malam, namun di siang harinya mereka menghunus senjata terhadap kaum muslimin. Maka tak heran dengan sikap mereka yang merasa puas dengan ilmu serta akidah tadi. Lantas mereka memandang diri sendiri lebih faham daripada Ali bin Abu Talib radhiyallahu anhu. Sebab Zulkhuwaisirah, nenek moyang mereka, juga pernah memprotes Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan menyerukan, berlaku adillah, kerana kini engkau tidak berbuat adil. Padahal iblis sendiri tidak mengetahui cara menjatuhkan martabat orang mulia sebagaimana yang dilakukan oleh Zulkhuwaisirah. Maka kita berlindung kepada Allah dari kehinaan. Dari Abu Sa'id radhiyallahu an, dia menceritakan, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yahruju qaumun fikum tahkiruna salatakum ma'a salatihim wa siyamakum ma'a siyamihim wa a'malakum ma'a a'malihim yaqra'una al-Qur'ana la yujawizu hanajirahum yamrukuna minad dini muruqat samhi minar ramiyah. Akan keluar suatu kaum di tengah-tengah kalian yang memandang remeh solat kalian apabila dibandingkan solat mereka, memandang rendah puasa kalian apabila dibandingkan dengan puasa mereka, memandang rendah amal perbuatan kalian jika dibandingkan amal perbuatan mereka. Mereka membaca Al-Quran tapi tidak melampaui kerongkongan mereka. Mereka terlepas dari agama seperti terlepasnya anak panah yang menembus buruannya. Dinukil Al-Bukhari dan Muslim di As-Sahihin dari Abdullah bin Abi Aufa radhiyallahu an, dia mengutarakan, aku pernah mendengar Rasulullah bersabda, Al-Khawariju kilabul ahlin nar. Khawarij adalah anjing-anjing penghuni neraka. Alhamdulillah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Syekh Ibnu Jauzi mengatakan, talbis iblis terhadap Khawarij. Pentolan Khawarij
orang yang terburuk di kalangan mereka adalah Dzul Khuwaisirah. Ini adalah, kalau kita cakap Khawarij, kita selalu sebut nama Dzul Khuwaisirah. Daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu bahawa dia menuturkan, Ali mengutus seorang untuk menyerah emas dari Yaman ke Rasulullah dalam tempat kulit yang disamak, namun beliau dibersihkan dari debu. Rasulullah lantas membagikan emas itu untuk 4 sahabat, Zaid al-Khir, Al-Aqra bin Habis, Uyainah bin Hisan, dan Al-Qamah bin Ulaithah, itu Amir bin Tufail. Perawinya ragu, syak daripada perawi. Nah, apabila Nabi SAW berikan harta tersebut pada 4 orang tersebut, sahabat-sahabat, terutama orang-orang Ansar dan mereka yang selainnya, mereka rasa kurang setuju, tak setuju dengan pemberian Nabi SAW kepada mereka. Lalu Nabi SAW bersabda kepada mereka, Ala ta'manuni wa ana aminu ma fi sama. Ya'tini al-khabaru samai wa sabahan wa masa'ah. Tidakkah kalian percaya kepadaku, padahal akulah orang kepercayaan Allah yang ada di langit. Berita langit datang kepadaku setiap pagi dan petang. Nabi SAW bertanya kepada sahabat, pasal apa? Pasal mereka merasakan bahawa Nabi tidak berlaku adil. Sebagai mereka mula-mula nak menyaksikan bahawa Nabi SAW berlaku adil. Maka Nabi SAW memberitahu kepada mereka tentang perkara ini. Tidakkah kalian percaya kepadaku, padahal akulah orang yang kepercayaan Allah yang ada di langit. Nabi SAW orang yang terpercaya, yang lepas itu diberikan kepada Nabi khabar daripada langit. Jadi dengan itu, pernyataan ini adalah untuk memberitahu kepada sahabat bahawa mereka di dalam nikmat yang sangat besar. Kerana Nabi SAW memilih mereka. Dan Nabi SAW bersama dengan mereka. Dan ini satu pemberian lebih besar daripada pemberian harta benda yang diberikan Nabi SAW kepada sahabat-sahabat tersebut. Di saat demikian, Nabi SAW didatangi seorang laki-laki yang bermata cengkung, menonjol bahagian atas kedua pipinya, menyembul dahinya, lebat janggutnya, menyingsingkan sarungnya dan berkepala botak. Dan di antara ciri-ciri mereka yang apa? Yang kita kata melakukan pelampauan, kita kata dalam agama juga ada yang memberi ciri-ciri. Di antara cirinya mereka adalah mereka berkepala botak. Kerana daripada pemberitahuan Nabi SAW perkara ini menunjukkan mereka sebab kenapa mereka botak adalah mereka ni golongan yang merasakan mereka lebih baik. Kerana mungkin mereka rasa apabila mereka botakkan rambutnya, mereka adalah orang yang mendapat kebaikan-kebaikan. Jadi dengan ini kita lihat antara perkara yang menjadi ciri-ciri pada golongan-golongan Khawarij ini adalah di antaranya mereka mempunyai ciri-ciri daripada penampakan diri mereka, iaitu berkepala botak. Lalu lepas itu dia menyuruhkan, wahai Rasulullah, takutlah engkau kepada Allah. Dia berkata kepada Nabi SAW, takutlah engkau kepada Allah. Maka beliau mengangkat kepalanya ke arah orang itu seraya bersabda,
Nabi mengangkat kepalanya kepada orang tersebut dan bersabda, bukankah orang yang paling berhak untuk takut kepada Allah adalah aku? Inilah ada perkara yang jelas. Nabi SAW sudah tentu orang yang paling bertakwa daripada kalangan sahabat-sahabat. Apabila dia menyuruh Nabi SAW bertakwa, di situ kita nampak daripada ketelanjuran ataupun dia punya celupa kalam kata-katanya terhadap Nabi SAW. Dan tidak lama berselang, laki-laki itu pun beranjak menjauh. Spontan Khalid bin Walid berkata, "Ya Rasulullah, bolehkah aku memenggal leher kepada orang itu?" Dia bertanya kepada Nabi SAW untuk memenggal kepada orang tersebut. Nabi SAW memberikan alasan supaya jangan dia memenggal kepada orang tersebut. Kemungkinan barangkali dia masih mengerjakan solat. Khalid mengatakan, sungguh banyak orang yang solat namun mengucapkan apa yang tidak ada dalam hatinya. Mana apa yang tidak ada dalam hati, mana keimanan yang ada dalam hatinya. Beliau menjawab, tidaklah aku diperintahkan diutus guna mengoyak hati manusia atau membelah perut mereka. Nabi SAW menjawab demikian kerana untuk memberitahu bahawa kita tidaklah diutus untuk membelah dada-dada orang untuk mengetahui isi hati mereka. Nabi memandang laki-laki itu saat dia berpaling dari mereka, beliau pun bersabda. Selepas laki itu beredar, Nabi SAW bersabda kepada sahabat-sahabat, sesungguhnya innahu sayakhruju min di'i hadha qaumun yaqra'una al-Qur'ana la yujawizu hanajirahum yamrukuna minad dini kama yamrukuna as-saham minar ramiyah. Sesungguhnya akan muncul dari keturunan orang ini satu kaum yang membaca Al-Quran namun dia tidak melewati kerongkongan mereka. Mereka terlepas dari agama seperti terlepasnya anak panah yang menembusi buruannya. Apabila seorang manah panahannya menembusi panahannya dan terus keluar daripada perburuan itu, macam itulah Nabi menyamakan mereka ni, golongan ini telah terkeluar daripada agama sebagaimana terlepasnya anak panah tadi daripada tembus buruan tadi. Ibnul Jauzi berkata, namun orang ini namanya Dzul Khuwaisirah atau At-Tamimi, dia merupakan orang Khawarij yang pertama kali muncul dalam sejarah Islam. Penyakit orang ini adalah kagum terhadap pandangan peribadi. Andai kata dia mahu memahami, nescaya dia akan tahu bahawa tidak mungkin akan mendapat ada pendapat yang lebih utama dari pendapat Rasulullah SAW. Ini adalah perkara yang jelas, kita semua tahu. Tapi dia kerana menyangka pandangannya lebih baik, pandangan yang lebih utama, sebab itu kita lihat dia sesat daripada sudut ini. Ini adalah daripada talbis pertama Iblis kepada golongan ini. Dan golongan ini, kaum Khawarij ini mempunyai kisah yang panjang dan ajaran yang penuh mengherankan. Diceritakan bahawa apa yang berlaku kepada golongan ini dengan Ali bin Abi Talib. Demikian pula kaum Muhajirin serta kaum Ansar di pihak Ali. Namun mereka yang ada di atas kebenaran. Menurut mereka darah anak-anak halal, sedangkan buah
Jika belum dibayar, maka haram hukumnya. Mereka reti beribadah dan tidak tidur malam di siang harinya mereka menghunuskan senjata terhadap kaum muslimin. Kalau waktu malam kita nampak mereka beribadah. Sebab tu dalam hadis akan datang hadis yang sahabat-sahabat kalau melihat mereka, mungkin mereka sebab akan melihat mereka punya ibadah lebih jauh lebih baik daripada sahabat. Tetapi perbuatan mereka kalau waktu siang hari mereka boleh sampai menghunus senjata mereka kepada kaum muslimin, menunjukkan bahawa mereka tidak segan-segan untuk membunuh kaum muslimin. Yang lebih besar lagi kerana darah menghunuskan ataupun mencederakan seorang muslim itu adalah dosa yang besar. Sebab itu dalam perkara ini mereka tak nampak. Sebab itu Ibn Jauzi mengatakan, aku tak heran dengan sikap mereka yang merasa puas dengan ilmu serta akidah tadi. Lantas mereka memandang diri sendiri lebih faham daripada Ali bin Abi Talib. Sebab Zulkhuwaisirah, nenek moyang mereka, juga pernah memprotes Rasulullah dengan menyerukan, berlakulah adil kerana sini engkau tidak berbuat adil. Pernah satu ketika nenek moyang dari mereka maksudnya adalah golongan yang Zulkhuwaisirah ni dia punya keturunannya pernah berkata kepada Nabi, berlakulah adil kerana engkau tidak berlaku adil. Jadi perbuatan dia itu kita lihat ada daripada keturunan yang lalu membuat ini. Dalam hadis tersebut dari Abu Sa'id, hadis yang tadi, yakhruju qaumun fikum tahqiruna salatakum ma'a salatihim wa siyamakum ma'a siyamihim wa a'malakum ma'a amalihim yaqra'una al-Qur'ana la yujawizu hanajirahum yamrukuna min ad-dini murukas saham min ar-ramiyah. Hadis yang lebih kurang sama tadi. Akan keluar satu kaum di tengah-tengah kalian yang memandangkan remeh solat kalian apabila dibanding dengan solat mereka, memandang rendah puasa kalian apabila dibanding dengan puasa mereka, dan memandang rendah amal perbuatan kalian jika dibanding amal perbuatan mereka. Mereka membaca Al-Quran tapi tidak melampaui kerongkongan mereka. Mereka terlepas dari agama seperti terlepasnya anak panah yang mengembusi buruannya. Hadis ini telah dinukilkan oleh Bukhari dan Muslim dalam Sahihain. Dan dalam sebuah hadis lagi, Nabi SAW telah mengatakan golongan ini tentang kedudukan di akhirat. Al-Khawariju kilabu ahli nar. Khawarij adalah anjing-anjing penghuni neraka. Jadi dengan ini kita lihat, ini telah dikhabarkan dahulu oleh Nabi SAW akan timbul golongan yang sesat ini. Jadi kita minta perlindungan daripada Allah daripada menjadi golongan tersebut, insyaAllah. Kita pergi pada keyakinan Khawarij. Silakan. Keyakinan Khawarij. Ibnu Jauzi radhiyallahu an berkata, di antara keyakinan Khawarij ialah bahawa kepimpinan tidak boleh dipegang kecuali oleh orang yang berilmu dan zuhud. Ketika keduanya ada di diri seseorang, maka dialah yang sang pemimpin. Walaupun dia berasal dari rakyat jelata. Berangkat dari pendapat Khawarij inilah Mu'tazilah membuat satu bid'ah dengan menetapkan kaedah bahawa baik dan buruk itu harus diukur dengan akal, dan bahawa keadilan ialah yang dibenarkan oleh akal. Sesudah itu muncullah
sekte Qadariyah pada zaman para sahabat sallallahu alaihi wasallam, Ma'bad al-Juhani, Galian al-Dimaski dan Al-Ja'ad bin Dirham mengajak manusia untuk tidak percaya kepada takdir. Lantas Al-Ma'bad al-Juhani diikuti oleh Wasil bin Atta dan Amr bin Ubaid pun bergabung dengannya. Pada zaman itu pula muncul sekte Murji'ah yang mengatakan kemaksiatan tidak berdampak buruk selama ada keimanan, sebagaimana ketaatan tidaklah bermanfaat selama ada kekufuran. Kemudian orang-orang pengikut faham Mu'tazilah seperti Abu Al-Huzail Al-Akhlaf An-Nazham, Ma'mar serta Al-Jahiz mulai menelah kitab-kitab filsafat pada zaman Al-Ma'mun. Dari kitab-kitab tersebut, mereka merumuskan pemikiran-pemikiran yang bercampur aduk antara filsafat dan ajaran Islam. Maka diperkenalkan istilah Jauhar Ar-Rad, zaman, tempat dan keberadaan. Kesesatan pertama yang kaum Mu'tazilah tampakkan adalah keyakinan bahawa Al-Quran adalah makhluk. Sesudah itu, timbullah kesesatan-kesesatan lainnya berkenaan dengan pemahaman terkait sifat-sifat Allah seperti ilmu, kekuasaan, kehidupan, pendengaran dan penglihatannya, yakni kaum Asy'ariyah. Sebagian mereka mengutarakan bahawa sifat-sifat itu merupakan makna-makna tambahan dari zat. Adapun Mu'tazilah, mereka menafikan sifat-sifat tersebut seraya menegaskan Allah mengetahui kerana zatnya dan juga berkuasa kerana zatnya. Pada awalnya, Abul Hasan Al-Asy'ari rahimahumullah mengikuti mazhab Al-Jubai, tetapi kemudian dia memisahkan diri darinya hingga bergabung dengan kaum muslimin yang menetapkan sifat-sifat Allah. Selanjutnya, sebagian orang yang menetapkan sifat mulai meyakini keyakinan tasbih, menyerupakan antara Allah dengan makhluknya, serta menetapkan adanya intikal, perpindahan dalam masalah nuzul, sifat turun bagi Allah. Hanya Allah Subhanahu Wa Taala yang memberi petunjuk kepada apa yang Dia kehendaki. Kita lihat Syekh Imam Ibn Jawzi rahimahullah menerangkan tentang keyakinan Khawarij. Bahawa kepimpinan dan mereka mengatakan kepimpinan tidak boleh dipegang kecuali orang yang berilmu dan zuhud. Dengan dua sifat ini mereka kata barulah kepimpinan diberikan kepada mereka. Jadi dengan itu juga mereka mengatakan bahawa sebab itu menjadi dasar pegangan mereka adalah golongan Khawarij ini, mereka menetapkan kaedah baik yang buruk, baik dan buruk yang harus diukur dengan akal. Semua mereka katakan harus diukur dengan akal. Sebab itu mereka ada dasar taqdimul akal ala nakal, mengedepankan akal daripada nakal. Nakal ni mana daripada Quran atau Sunnah, itu namanya nakal. Dalil-dalil nakal mereka kata harus dibawa ke depan akal untuk memikirkan sama ada dia boleh dipakai atau tidak. Dengan dasar ini mereka melakukan kesilapan yang besar. Kerana kesalahan mereka kedepankan akal daripada nakal. Padahal sebaliknya yang sepatutnya dilakukan, mengedepankan nakal daripada akal. Kalaulah nakal telah mengatakan demikian, maka akal dah tidak ada tempat dalam perbandingan, dalam memberi apa-apa kata dalam dalil, dalam memberi kata sebagai dalil. Dan golongan ini kita lihat, golongan Khawarij ini
selepas mereka dah mula tersebar, maka mula tersebar yang lain-lain, kesesatan-kesesatan yang lain. Di antara kesesatan yang lain juga adalah sekte Qadariyah pada zaman para sahabat yang dipelopori oleh Ma'bad al-Juhani, Ghailan ad-Dimishki dan juga Ja'ad bin Dirham. Mereka mengajak manusia untuk tidak percaya kepada takdir. Lantasan Ma'bad al-Juhani diikuti oleh Wasil bin Ata. Wasil bin Ata pernah duduk dalam satu majlis, salah satu ulama sunnah juga, maka dia mula dalam majlis itu dia mula mengatakan bahawa dia berkata tentang orang yang melakukan dosa-dosa besar. Jadi dasar Ahlussunnah wal Jamaah, orang melakukan dosa besar masih lagi orang Islam. Tapi dia lalu mengatakan mereka ni dalam dua keadaan. Manzilatun baina manzilatin. Satu kedudukan di antara dua kedudukan. Dia bukan Islam, bukan kafir. Dia di tengah-tengah. Pertanyaan ini tak pernah dikatakan oleh ulama. Jadi dengan perkataan dia, masyhur daripada ulama, dia dikeluarkan daripada majlis tersebut. Jadi perkataan manzilatun bainal manzilatin, satu kedudukan di antara dua kedudukan itu adalah perkara yang baru juga yang dikatakan oleh Wasil Ibn Ata. Pada zaman itu pula muncullah sekte Murji'ah, golongan yang sesat di kalangan golongan Murji'ah. Golongan Murji'ah pula mengatakan kemaksiatan tidak terdampak buruk selama ada keimanan. Dia kata tak memudaratkan, kemaksiatan itu tak memudaratkan selagi ada iman. Jadi dengan perkataan tersebut, orang yang dalam kalangan Murji'ah ini, mereka mengatakan bahawa kalau ada iman, tak ada apa-apa yang memudaratkan lagi. Jadi dengan itu mereka mengatakan bahawa iman tu semua sama satu kategori. Iman Nabi, iman sahabat, iman malaikat, semua sama. Jadi mereka mengatakan kalau dah ada iman, dah tak mudarat akan dosa-dosa. Jadi golongan ini golongan Murji'ah. Kemaksiatan tidak ternampak buruk selama ada keimanan, sebagaimana ketaatan tidaklah bermanfaat selama ada kekufuran. Tadi golongan Qadariyah tadi sampai mengeluarkan orang yang melakukan maksiat keluar daripada Islam. Tapi golongan Murji'ah pula, mereka kata sesuatu dosa yang dilakukan setelah iman tak memudaratkan iman. Berbeza sama. Kemudian orang-orang mengikut faham Mu'tazilah seperti Abu Al-Hudzail Al-Alaf, An-Nazam, Ma'mar dan serta Al-Jahiz. Beliau menelaah kitab-kitab filsafah pada zaman Al-Ma'mun. Pada zaman Ma'mun ini tersebarlah ilmu-ilmu dengan penterjemahan buku-buku Yunani. Apabila buku-buku Yunani diterjemahkan, maka sebagian ulama mengambil faedah daripada ini. Dengan falsafah Yunani, ada falsafah Aristotle, falsafah yang lain dalam mereka punya mereka yang ahli dalam falsafah tersebut. Jadi dengan itu banyak di kalangan muslimin terkesan dengan falsafah tersebut, maka mula membincangkan tentang dan
adukkan ajaran Islam dengan pengenalan pada istilah jauhar, a'rad, zaman, tempat dan keberadaan. Maka sebab itu datanglah dalam mereka membincangkan sifat-sifat Allah, mereka bincangkan tentang jauhar, a'rad, zaman, tempat dan keberadaan. Mula mereka mengatakan Allah tidak bertempat, mula mereka mengatakan Allah SWT ada, sampai mengatakan Allah tidak ada di mana-mana dan sebagainya. Maka dengan itu golongan banyak timbul, kesesatan banyak timbul disebabkan, di antara sebabnya adalah penyebaran buku-buku falsafah yang telah diterjemahkan ke dalam bahasa Arab. Jadi kesesatan pertama yang kaum Mu'tazilah tampakkan adalah keyakinan bahawa Al-Quran adalah makhluk. Ini di antara juga apa yang terkenal dibawa oleh Mu'tazilah, mereka yang mengatakan Al-Quran adalah makhluk. Setelah itu kemudian timbullah kesesatan-kesesatan lain berkenaan dengan pemahaman terkait sifat Allah, seperti ilmu, kekuasaan, kehidupan, pendengaran, penglihatan. Ini kaum Asy'ariyah. Jadi kaum Asy'ariyah mereka mengisbatkan Allah mempunyai sifat-sifat, tapi mereka mengisbatkan berapa saja sifat-sifat yang mereka isbatkan kepada Allah. Dengan pengisbatan kepada Allah sifat-sifat seperti ilmu, kekuasaan, kehidupan, pendengaran, penglihatan, dan tidak meluaskan sebagaimana yang Allah Subhanahu Wa Taala khabarkan kepada kita, maka mereka telah juga melakukan kesilapan yang lain. Sebahagian mereka mengutarakan bahawa sifat-sifat itu merupakan makna-makna tambahan dari zat. Adapun Mu'tazilah, mereka ini menafikan sifat-sifat tersebut seraya menegaskan Allah mengetahui kerana zatnya dan juga berkuasa kerana zatnya. Jadi dia hanya mereka menyifatkan Allah terhadap zat Allah saja. Sampai mereka kata Allah mengetahui kerana zatnya, berkuasa kerana zat. Bukan kerana Allah SWT mengetahui kerana sifat Allah yang luas pengetahuannya. Ataupun Allah berkuasa, Allah Subhanahu Wa Taala berkuasa kerana Allah Subhanahu Wa Taala maha berkuasa di atas sifat kekuasaan. Tapi terus mengatakan kerana zat juga. Jadi dengan ini golongan Mu'tazilah telah melakukan kesilapan yang besar kerana mereka menafikan sifat-sifat yang Allah Subhanahu Wa Taala telah menyifatkan dirinya. Pada awalnya Abu Hasan Al-Asy'ari, pengikut mazhab Al-Jubai, akan tetapi kemudian dia memisahkan diri darinya hingga bergabung dengan kaum muslimin yang menetapkan sifat-sifat Allah. Selanjutnya sebahagian orang menetapkan sifat, mulai meyakini keyakinan tasbih. Jadi ada orang pula dah lepas menetapkan Allah sifat, dia pula dilakukan tasbih pula, penyerupaan. Dia mengatakan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala, mungkin kita kata Allah SWT melihat, dan mereka mulalah memberikan Allah tasbih. Allah melihat dengan menggunakan matanya atau sebagainya. Tapi dengan perkara yang dikatakan ini adalah merupakan tasbih, penyamaan, penyerupaan Allah kepada makhluknya. Jadi dengan ini dan sebagai boleh menetapkan dengan adanya intikal, perpindahan, dan masalah nuzul, bagaimana mereka ada yang dalam mengisbatkan Allah SWT turun daripada langit dan sebagainya, maka mereka menyifatkan Allah turun sebagaimana turunnya makhluk kepada tempat. Kita jadi dengan ini penyifatan sifat-sifat Allah SWT berlaku kesesatan banyak pihak di atas kerana mereka tidak mengambil
dari sudut apa yang Allah Subhanahu Wa Taala telah memberitahu kepada kita. Nah, lalu kita akan sampai kepada talbis iblis terhadap Rafidah. Silakan. Talbis iblis terhadap Rafidah. Ibnu Jauzi radhiyallahu an berkata, iblis melancarkan talbisnya terhadap keyakinan orang-orang Khawarij sehingga mereka berani memerangi Khalifah Ali bin Abu Talib radhiyallahu an, dan di sisi lain iblis berhasil menyeret selain kaum Khawarij hingga bersikap ekstrim serta melampaui batas di dalam mencintai sang Khalifah. Maka di antara mereka ada yang berkeyakinan bahawasanya Ali adalah Tuhan. Lalu ada pula yang meyakini bahawa Ali lebih utama dari para Nabi. Bahkan ada yang mencaci maki Abu Bakar dan Umar. Lebih-lebih, sebagian mereka mengkafirkan dua sahabat agung itu. Serta keyakinan buruk lainnya yang jika semuanya disebutkan hanya akan membuang-buang waktu. Kerana itu cukup kami sebutkan sebagiannya. Al-Khatib mengatakan, saya mendapatkan sebuah kitab yang ditulis Abu Muhammad Al-Hasan bin Yahya An-Nubakti yang sengaja disusun untuk membantah kelompok-kelompok ekstrim dari kalangan Rafidah. An-Nubakti sendiri termasuk ahli dalam kalam dari kelompok Syiah Imamiyah. Sudah menyebutkan berbagai macam pendapat kelompok ekstrim. An-Nubakti menyatakan di antara yang telah gila dalam bersikap ekstrim di zaman kita adalah Ishaq bin Muhammad yang terkenal dengan sebutan Al-Ahmar. Dia mengklaim bahawa Ali adalah Allah dan bahawa Ali dapat menampakkan diri dari setiap waktu. Dalam satu waktu dia adalah Al-Hasan dan di waktu lain dia adalah Al-Husain. Malah dialah yang telah mengutus Nabi Muhammad SAW. Aku tegaskan, sebagian orang Rafidah berkeyakinan bahawa Abu Bakar dan Umar telah kafir. Sebagian mereka mengatakan bahawa kedua sahabat tersebut, Abu Bakar dan Umar ini radhiyallahu an, murtad dan keluar dari Islam, yakni setelah Rasulullah SAW wafat. Di antara mereka, para pengikut faham Rafidah, ada yang berlepas diri dari selain Ali bin Abu Talib. Telah diriwayatkan kepada kami bahawa orang-orang Syiah pernah meminta Zaid, putera Ali, agar berlepas diri dari siapa pun yang tidak setuju dengan keimanan Ali radhiyallahu an. Namun Zaid bin Ali tidak menyetujui ajakan itu. Maka mereka menolak dan meninggalkannya. Sehingga mereka pun disebut Rafidah, para penolak Zaid bin Ali. Di antara mereka ada yang meyakini bahawa imamah kepimpinan jatuh kepada Musa bin Ja'far, kemudian kepada anaknya Ali, lantas kepada Muhammad bin Ali, kemudian Ali bin Muhammad, selanjutnya kepada Al-Hasan bin Muhammad Al-Ashkari, dan kemudian kepada anaknya yaitu Imam ke-12 Al-Imam Muntazar yang ditunggu, yang menurut klaim kaum Rafidah ini bahawa dia belum mati serta akan muncul di akhir zaman untuk menegakkan keadilan. Abu Mansur Al-Ijli juga berkeyakinan bahawa si Muhammad bin Ali Al-Bakir adalah Imam Mahdi yang ditunggu kedatangannya. Dia menyerukan Muhammad bin Ali Al-Bakir sebagai khalifah dan telah dimi'rajkan ke langit. Lalu di sana Tuhan mengusap kepalanya dengan tangannya. Dia pun meyakini Muhammad bin Ali Al-Bakir adalah kisab atau gumpalan awan yang jatuh dari langit. Ada salah satu kelompok Rafidah yang dinamakan Al-Janahiyah. Mereka ini adalah murid-murid Abdullah bin Muawiyah, putra Abdullah bin Ja'far Zil-Janai. Mereka mengatakan bahawa roh Tuhan beredar di antara tulang tubi para nabi dan para wali sampai ke Abdullah. Abdullah pun mati dan dia adalah orang yang dinanti kemunculan di akhir zaman. Di antara mereka juga ada kelompok yang bernama Al-Hurabiyah. Mereka menetapkan bahawa Ali memiliki bagian dari kenabian. Ada juga kelompok yang menamakan Al-Mufawidah. Mereka berkata, sesungguhnya Ali subhanahu wa ta'ala, sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala menciptakan Muhammad
Kemudian dia menyerahkan penciptaan alam semesta kepadanya. Kelompok lainnya lagi bernama Az-Zalmaniyah. Mereka mencela malaikat Jibril alaihissalam dan berkata bahawa sebenarnya Jibril diperintahkan supaya menyampaikan wahyu kepada Ali, tapi dia malah menyampaikannya kepada Muhammad. Ibnul Aqil menjelaskan, lahiriahnya menunjukkan bahawa orang yang menciptakan mazhab Rafidah ini bermaksud membatalkan dasar agama dan kenabian. Kerana yang dibawa dan yang diajarkan oleh Rasulullah adalah perkara gaib. Dan terkait dengan semua itu, kita percaya terhadap nukilan para ulama salaf dan kecerdasan para ulama dalam melihat dan menyimpulkannya. Ibnu Jauzi berkata, sikap ekstrim Rafidah dalam menyertai Ali radhiyallahu an menyebabkan mereka membuat banyak hadis palsu yang amat banyak mengenai keutamaan Ali. Namun mayoritasnya justru menjelekkan dan menghina sahabat ini. Aku sudah menyebutkan sebagiannya dalam kitab Al-Mawdu'at. Di antara riwayat palsu tersebut adalah suatu ketika matahari tenggelam, sementara Ali belum melaksanakan solat asar, maka matahari pun dikembalikan, tidak jadi terbenam, agar Ali bisa menunaikan solat ini. Dari sisi riwayat, hadis ini maudhu, palsu, kerana tidak diriwayatkan oleh satu pun perawi sika. Sedangkan dari sisi makna, setelah matahari tenggelam berarti waktu solat telah habis dan kembalinya ia merupakan waktu yang baru. Waktu pada hakikat tidak bisa dikembalikan. Mereka juga membuat hadis palsu lainnya bahawa Fatimah mandi kemudian meninggal dunia, dan diyakini bahawa isteri Ali ini berwasiat bahawasanya mandi tersebut adalah mencukupinya, yakni dari mandi jenazah. Dari sisi riwayat, ini termasuk kedustaan, sedangkan dari sisi makna ini menunjukkan kedangkalan pemahaman agama. Kerana mandi jenazah tak lain disebabkan kerana terjadinya kematian. Lantas bagaimana dia dapat mencukupi atau tergantikan dengan mandi sebelumnya kematian? Di samping itu, Rafidah mempunyai banyak khurafat, dongeng yang tidak masuk akal, yang tidak ada dasarnya. Mereka juga punya mazhab dalam fikih yang dibuat-buat dan khurafat-khurafat yang menyalahi ijma' umat Islam. Di antaranya adalah beberapa masalah yang aku nukil dari tulisan tangan Ibnul Aqil. Dia berkata, saya menukilkannya dari kitab Al-Murtada yang berjudul Fima Infarradat Bihil Imamiyah, yang tertuang pada bait-bait berikut. Tak boleh sujud atas sesuatu selain tanah atau tanaman tanah. Maka sujud di atas kulit atau bulu tidak boleh. Istimar, bersuci dengan batu, tidak sah untuk menyucikan kencing. Ia khusus untuk bersuci setelah buang air besar. Tidak sah mengusap kepala kecuali dengan sisa air yang masih basah di tangan jika dia mengambil air baru. Maka tidak sah jika mengusap kepala dengan air itu, sehingga dia harus mengulangnya dari awal. Laki-laki yang menzinai seorang wanita bersuami, maka itu haram baginya selamanya. Sekiranya sang suami menceraikan wanita tersebut, maka laki-laki itu haram menikahnya untuk selama-lamanya. Adalah haram hukumnya menikah dengan wanita Ahlul Kitab, Yahudi dan Nasrani. Talak yang digantungkan dengan syarat itu tidak jatuh, walaupun syaratnya telah terpenuhi. Talak tidak jatuh kecuali dengan kehadiran dua saksi yang adil. Sesiapa yang tertidur hingga tidak melakukan solat isyak sampai melewati pertengahan malam, maka jika bangun, dia harus mengqadaknya, dan di pagi harinya dia harus berpuasa sebagai kafarat. Seorang wanita jika memotong rambutnya, maka dia harus membayar kafarat seperti kafarat pembunuhan tidak sengaja kerana keliru. Sesiapa yang merobek bajunya kerana kematian anak atau istrinya, maka dia harus membayar kafarat sumpah akibat hal ini. Siapa yang meniaki seorang wanita bersuami sementara dia tidak mengetahui,
maka dia harus bersedekah 5 dirham. Peminum khamar, minuman keras, setelah dihukum had yang kedua, dia dihukum bunuh pada 3 kalinya. Dan masalah-masalah lainnya sangat banyak dan akan panjang jika disebutkan. Mereka telah buat sesuatu yang menyalahi ijma'. Sungguh iblis menyesatkan mereka untuk membuat pemahaman keliru tersebut tanpa bersandar kepada akal ataupun kias, akan tetapi bersandar kepada realitas. Ketahuilah, keburukan Syiah Rafidah tidak terhitung banyaknya yang memiliki konsekuensi syariat. Mereka diharamkan dari solat kerana mereka tidak membasuh kaki saat berwuduk. Mereka diharamkan dari solat berjemaah disebabkan menunggu kedatangan imam yang maksum, Imam Mahdi. Lantas mereka diuji dengan kegemaran mencela para sahabat radhiyallahu anhu. Di dalam Sahihin disebut dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwanya beliau bersabda, la tasubbu ashabi fa inna ahadakum law anfaqa misla uhudin zahaban ma adraka mudarra ahadihim wala nasifahu. Janganlah kalian mencela para sahabatku, kerana sungguh seandainya salah seorang di antara kalian menginfakkan emas sebesar gunung Uhud, itu tidak sebanding dengan 1 mud yang diinfakkan oleh salah seorang daripada mereka, bahkan tidak juga setengahnya. Dari Suhaib bin Ghaflah, dia berkata, aku melewati sekelompok orang Syiah yang sedang mencela Abu Bakar dan Umar radhiyallahu anhu. Dan aku menemui Ali bin Abu Talib dan berkata, wahai Amirul Mukminin, tadi aku melewati sekumpulan orang dari teman-teman engkau yang sedang membicarakan Abu Bakar dan Umar dengan suatu yang tidak layak bagi keduanya. Seandainya bukan kerana mereka beranggapan pun menyembunyikan suatu terkait keduanya seperti yang mereka ungkapkan, nescaya mereka tidak akan berani berbuat demikian. Ali radhiyallahu an berkata, aku berlindung kepada Allah. Aku berlindung kepada Allah dari menyembunyikan sesuatu terkait Abu Bakar dan Umar, terkecuali yang diamanatkan Nabi sallallahu alaihi wasallam kepadaku. Semoga Allah melaknat seorang yang menyembunyikan sesuatu terkait keduanya di dalam hati, kecuali apabila itu kebaikan. Mereka berdua adalah kawan, sahabat dan orang terdekat Rasulullah. Semoga Allah Subhanahu wa taala melimpahkan rahmatnya kepada mereka berdua. Ali pun bangkit dalam kondisi menangis dan memegang tanganku menuju ke masjid. Dia naik mimbar dan duduk tegak seraya memegangi dan memandangi jenggotnya yang telah memutih. Hingga orang-orang berkumpul, lantas dia berdiri. Kemudian dia menyampaikan mukadimah khutbah singkat yang begitu indah, lalu berkata, ada apa dengan orang-orang yang menyebut-nyebutkan 2 penghulu Quraisy dan 2 bapa kaum muslimin ihwal suatu yang saya bersih dan berlepas diri darinya, serta akan menghukum mereka kerananya. Demi Allah yang membelah biji dan menciptakan jiwa, tidaklah ada yang menyertai kedua kecuali orang beriman lagi bertakwa, dan tidak ada yang membenci keduanya kecuali orang yang keji yang celaka. Mereka berdua telah menemani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan kejujuran dan ketulusan. Mereka memerintahkan, melarang, marah dan menghukum tanpa melampaui apa yang diputuskan beliau. Tidaklah Rasulullah berpendapat dengan selain pendapat keduanya, dan tidaklah pula beliau menyertai seorang seperti menyertai keduanya. Nabi kita wafat dalam keadaan reda terhadap mereka berdua, dan kaum mukminin pun reda terhadap keduanya. Rasulullah SAW memerintahkan Abu Bakar radhiyallahu an untuk memimpin solat kaum mukminin. Maka Abu Bakar pun mengimami mereka selama 9 hari saat Rasulullah masih hidup. Tatkala Allah mewafatkan Rasulullah sesuai beliau memilih untuk berada seusai beliau memilih untuk berada sisinya, kaum mukminin memilih Abu Bakar sebagai pemimpin serta menyerahkan zakat kepadanya. Kemudian mereka membaiknya dengan penuh ketaatan tanpa paksaan, dan akulah yang pertama kali melakukan
dari kalangan Bani Abdul Muttalib. Meski sebenarnya Abu Bakar tidak suka dipilih, terbukti dari sikap berharapnya bahawa ada di antara kita yang mau atau dapat menggantikannya. Namun, demi Allah, dialah orang terbaik yang masih hidup sepeninggal Rasulullah. Dan dia adalah orang yang paling penyayang, paling belas kasih, paling warak, paling tua dan paling dahulu memeluk agama Islam. Dia berjalan di atas jalan yang ditempuh oleh Rasulullah hingga beliau meninggal dunia. Semoga Allah melimpahkan rahmatnya kepadanya. Selanjutnya, Abu Bakar menyerahkan kepimpinan sesudahnya kepada Umar radhiyallahu an, dan aku termasuk mukmin yang reda atas keputusan ini. Umar memimpin berdasarkan manhaj Rasulullah dan sahabat beliau Abu Bakar. Umar mengikuti jejak mereka seperti anak unta mengikuti jejak induknya. Demi Allah, Umar ini adalah sosok yang halus dan penuh belas kasihan kepada orang-orang yang lemah. Dia menolong orang-orang yang dizalimi dari cengkaman orang-orang yang menzalimi. Tidak peduli dengan celaan orang yang mencela sewaktu dia berjuang di jalan Allah. Allah menunjukkan kebenaran melalui lisan, ucapannya, serta menjadikan kebenaran dari sikapnya. Hingga kami menyangka ada malaikat yang berbicara melalui lisannya. Allah memulihkan Islam dengan keislaman Umar. Bahkan dia menjadikan hijrahnya sebagai penumpang Islam. Allah menanamkan rasa takut kepadanya dalam hati orang-orang munafik. Dan dia menanamkan rasa cinta kepadanya dalam hati orang-orang yang beriman, Umar radhiyallahu an dikenal sebagai orang yang sangat keras terhadap musuh-musuhnya. Siapakah yang bisa memimpin kalian seperti mereka? Semoga Allah melimpahkan rahmatnya kepada keduanya dan memberikan anugerah kepada kita untuk bisa berjalan di atas jalan mereka berdua. Siapa saja yang mencintai aku, maka cintailah mereka berdua. Sedang siapa yang tidak menyintai keduanya, berarti dia telah membuatku marah dan aku berlepas diri darinya. Sekiranya aku memberikan hukuman terhadap kalian yang mencela Abu Bakar dan Umar ini, nescaya aku akan menghukum dengan amat keras. Ketahuilah, jika setelah hari ini aku mendapat laporan ada seorang yang mencela Abu Bakar dan Umar, maka hukuman bagi pelakunya itu seperti hukuman bagi pendusta. Ketahuilah, sebaik-baik umat ini setelah nabinya sallallahu alaihi wasallam adalah Abu Bakar serta Umar radhiyallahu an. Kemudian Allah lebih mengetahui hakikat kebaikan itu berada. Demikian yang bisa kusampaikan dan aku memohon ampun kepada Allah untuk serta umat kalian. Dari Ali, semoga Allah memuliakan wajahnya, dia berkata, akan muncul di akhir zaman suatu kelompok yang gemar mencaci. Mereka disebut Rafidah. Mereka mengaku pengikut kami, padahal mereka ini sama sekali bukan pengikut kami. Tanda mereka iaitu gemar mencela Abu Bakar dan Umar radhiyallahu an. Di mana pun kalian mendapati mereka, bunuhlah mereka dengan kadar seberat-beratnya. Kerana sungguh mereka semua pada hakikatnya adalah orang-orang musyrik. Alhamdulillah. Kita dengar daripada Misran cukup lah. Sebenarnya dengar daripada beliau dah boleh faham sebenarnya. Lafaz-lafaznya senang. Jadi lebih kurang apa yang akan diterangkan adalah golongan yang sesat bergerak yang datang selepas mereka juga adalah golongan Rafidah. Golongan Rafidah mereka yang mengaku bahawa sebenarnya golongan ini dinamakan Rafidah apabila mereka dalam hendak mendapatkan mendapatkan sokongan daripada pengikut Ali radhiyallahu an. Mereka itu telah mengatakan bahawa Zaid bin Ali adalah golongan yang selayaknya mendapat pimpinan selepas
Zaid bin Ali adalah cucu kepada Ali radhiyallahu an. Maka mereka ni terkenal kerana mereka cuba bawa Zaid bin Ali menyetujui ajakan mereka itu. Mereka menolak dan meninggalkannya. Kerana perbuatan menolak dan meninggalkan Zaid bin Ali ni, maka mereka terkenal dengan lepas tu kali julukan Rafidah. Jadi golongan Rafidah tu dia ada nama, mereka ni ada bermacam-macam nama-nama. Mereka nama yang biasa kita lihat Rafidah, nama yang biasa kita tahu Syiah Imamiyah dan sebagainya. Jadi mereka ada nama-nama yang terselah daripada kalangan Syiah yang telah tersesat daripada ajaran Allah SWT. Golongan pertama Syiah ni, golongan ini dinamakan sehingga Imam Syafi'i dinamakan sebagai sebut Syiah juga. Sebab tu Imam Syafi'i mengatakan kalaulah Syiah itu bermakna kita berpihak, kita sayang pada Ali, maka aku pun Syiah. Kalimah itu adalah kalimah yang kita kata benar, yang kita kerana kita patut sayang kepada Ali. Jadi kesayangan kita pada Ali tidaklah kita namakan orang itu sebagai Syiah saja. Kerana Syiah yang pertama sebelum dah datang kesesatan, mereka ni hanya menyokong Ali saja. Tapi mengetahui bahawa Abu Bakar dan Umar adalah yang berhak menerajui kepimpinan, menerajui akan khalifah. Tapi golongan yang selepas mereka ni, mereka sampai mengatakan bahawa golongan Abu Bakar dan Umar sebenarnya tak layak untuk menjadi khalifah dan sebagainya. Sehingga sampai perbuatan mereka yang melampau, sehingga mengatakan bahawa sebenarnya Ali itu adalah yang paling layak untuk diberikan kenabian. Dan sampai hari ini dia mengatakan Ali sampai mereka menganggap Ali itu adalah Tuhan. Perbuatan ni bagaimana mereka berterusan membuat pelampauan terhadap Ali sampai mengatakan mereka Ali adalah Tuhan. Sehingga mereka mengatakan Ali adalah dia. Dia maksudnya Tuhan. Jadi dengan itu perbuatan ini adalah kita lihat contoh-contoh yang menunjukkan bahawa golongan Syiah ini adalah golongan yang tersesat daripada ajaran Allah SWT. Dan didatangkan contoh-contoh daripada bacaan tadi, kita dapat dengar bahawa fi man faradat bihil imamiyah, apa yang imamiyah tersendiri dalam pandangan mereka. Sama mereka kata tentang tak boleh sujud melainkan kepada tanah. Sujud atas wool, kulit, bulu tak boleh. Ini semua di antara infiradat yang mereka lakukan. Seperti mereka kata tentang banyak perkara yang mereka katakan, seperti solat orang tertidur sehingga tak melakukan solat isyak melewati pertengahan malam, maka jika bangun dia harus qadakkannya pada hari, dan pada harinya dia harus bayar kafarah. Ini kalau kita lihat tak ada pun pendapat ini daripada kitab-kitab fikih yang telah didatangkan daripada semua imam-imam fikih yang telah kita dengar akan pendapat-pendapat mereka. Jadi menunjukkan bahawa apa yang didatangkan oleh golongan Syiah ini adalah adalah perkara-perkara yang tidak pernah yang dibawa oleh dilihat oleh apa yang Nabi SAW bawa, dan tidak juga ulama-ulama membawakannya.
Jadi mereka telah mendatangkan perkara yang aneh-aneh, ganjil-ganjil daripada apa yang mereka datangkan daripada agama mereka. Dan perkara yang paling penting adalah mereka telah menyelisih pendapat Nabi SAW. Kerana Nabi SAW telah mengatakan, janganlah kamu mencela sahabat-sahabatku. La tasubu, jangan memaki sahabat-sahabatku. Tapi kita lihat apa yang golongan Rafidah lakukan. Mereka sengaja memaki Abu Bakar dan Ali. Sebelum mereka, kalau kita lihat daripada sebelum mereka beri salam sebagainya, mereka maki Ali, Abu Bakar dan Ali. Abu Bakar dan Umar. Abu Bakar dan Umar. Jadi pemakian mereka terhadap kedua orang yang mulia ni, paling mulia ni, menunjukkan kehinaan diri mereka sendiri. Kerana Nabi SAW telah melarang kita daripada memaki sahabat-sahabatnya. Nabi SAW sabda, la tasubbu ashabi fa inna ahadakum law anfaqa mithla Uhudin dhahaban ma adraka mudda ahadihim wala nasiha. Janganlah kalian mencela para sahabatku, kerana sesungguhnya seandainya salah seorang di antara kalian menginfakkan emas sebesar gunung Uhud, itu tidak sebanding dengan satu mud. Satu mud adalah satu kaupan. Satu mud atau setengah daripada kaupan mereka. Jadi untuk apa yang mereka, kamu yang sedekahkan sebesar gunung Uhud tu takkan sama dengan satu mud atau separuh daripada mud itu tersebut yang mereka sedekahkan. Menunjukkan kemuliaan sahabat sehingga kita tak akan dapat capai kedudukan kita seperti kedudukan mereka. Jadi daripada hadis yang telah diterangkan tadi, kita dapati bahawa apa yang kita diperintahkan adalah kita selalu memuji dan memuliakan sahabat-sahabat Nabi SAW, terutamanya Abu Bakar dan Umar radhiyallahu anhu. Jadi dengan itu, janganlah sesekali kita redha dengan apa yang dikatakan oleh golongan Rafidah, golongan Syiah Al-Imamiyah atau Syiah Rafidah. Janganlah kita dengan apa yang mereka katakan kita redha dan kita senang hati. Bahkan perkara yang mereka lakukan itu adalah salah satu kemungkaran yang besar. Setiap apa yang mereka hina, memaki sahabat-sahabat yang mulia ini adalah menunjukkan kehinaan mereka sendiri. Jadi kita lihat daripada apa yang mereka katakan, Syekh Utsaimin ada menerangkan tentang apa kebincangan mereka, golongan Syiah ni. Golongan Syiah ni, kalau kita tanya pada mereka, siapakah orang yang paling, kalau kita tanya pada orang ramai semua, siapakah orang yang paling baik selepas di kalangan, selepas Isa AS, maka mereka akan katakan golongan Hawariyin. Tapi beza kita lihat apabila kita bertanya kepada golongan Syiah ni, siapakah orang paling buruk, terus mereka kata sahabat-sahabat. Satu perkara yang mereka katakan ni, satu yang takkan termasuk akal seseorang yang beriman kepada Allah untuk mengatakan golongan yang paling hina, paling hina di sisi mata pandangan syarak adalah golongan sahabat. Jadi perkara yang mereka lakukan ni adalah perkara yang jelas salah dan berkhilafan daripada apa yang Allah SWT terangkan kepada kita. Nah, daripada itu, daripada apa yang telah diterangkan bahawa Ali radhiyallahu anhu menceritakan tentang kemuliaan Abu Bakar dan kemuliaan Umar radhiyallahu anhu, dan dia menerangkan kepada sahabat-sahabat tentang kemuliaan kedua ni. Nabi SAW memuliakan mereka berdua, kenapa kita tidak memuliakan? Jadi dengan itu
apa yang dilakukan oleh golongan Syiah ni, Ali radhiyallahu dengan jelas menerangkan bahawa dia berlepas tangan daripada apa yang mereka lakukan itu. Jadi dengan ini menunjukkan perkara yang mereka lakukan ini adalah perkara yang jelas salah. Jadi siapa-siapa yang beriman kepada Allah dan Rasulnya, sebenarnya dia haruslah mengikuti jalan yang telah dibawa oleh Nabi SAW, yang telah dibawa oleh Khulafa'ur Rasyidin, dan Nabi SAW memerintahkan kita untuk berpegang teguh dengan sunnahnya dan sunnah Khulafa'ur Rasyidin Al-Mahdiyin. Jadi dengan itu kita haruslah berusaha dan pastikan bahawa kita berada dalam landasan tersebut. Jangan sekali-kali kita terpesong, melencong daripada jalan ini. Dari dengan itu kita berterusanlah kita berpegang teguh dengan apa yang Allah Subhanahu Wa Taala dan Nabi sallallahu alaihi wasallam anjurkan kepada kita. Wallahu taala alam. Kita pergi pada ada lagi? Ada masa? Tinggal 8 minit. Kita buka pada soalan. Soalan daripada ikhwan. At-Tamimi apa makna? At-Tamimi dia nama kabilah. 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 Mana kabilah dia kabilah Tamimi lah. Ada soalan? Ikhwah online dan ikhwah di kelas. InsyaAllah minggu depan kita akan bincangkan terhadap batinnya, golongan batinnya. Dan golongan batinnya adalah golongan yang sesat juga, dan dia agak tersebar dia punya kefahaman ini, dan banyak daripada golongan golongan batinnya ini tidak disedari penganutnya. Mereka yang telah berpegang padanya, mereka tak tahu yang mereka berpegang ini adalah manhaj ataupun dasar-dasar daripada dasar batinnya. Jadi sebelum itu kita akan tanya soalan-soalan ikhwat dan akhwat. Nama akhwat. Ada soalan? Ada? Okey. Afwan Ustaz, soalannya Akhil Zainal bertanya, Afwan Ustaz, ucapan semoga Allah memuliakan wajah Ali mengapa? Karamallahu wajah. Lafaz ini, kalau kita lihat lafaz ini yang dikatakan oleh sebagian ulama, maka sebagian ulama menisbahkan lafaz ini doa kepada Ali radhiyallahu dengan semoga Allah memuliakan wajah Ali. Ada beberapa sebab. Di antara sebabnya mereka mengatakan bahawa Ali tak pernah pun seumur hidup sembah kepada berhala. Adalah di antara sebabnya. Tapi sebenarnya dasar dan perbezaan kenapa kita harus lakukan kepada Ali dan tidak kepada yang lain, sebenarnya tidak ada dasar. Pada sudut perintah untuk kita tak ada pun perintah untuk kita khususkan Ali dengan lafaz tersebut. Jadi dengan itu sebenarnya kita bolehlah kalau kita bacakan kepada apa yang kita bacakan kepada sahabat-sahabat yang lain seperti radhiyallahu anhu, kita cukuplah kita mengatakan kepada Ali radhiyallahu anhu supaya tidak kita mengikut sebagaimana apa yang dikatakan oleh golongan Syiah. Mereka mengkhususkan Ali dengan Allah karamallahu wajah. Semoga Allah memuliakan wajahnya. Jadi dengan itu kita bacakan sama seperti mana Allah SWT menyuruh kita mentaradi kepada sahabat-sahabat. Untuk kita membacakan Allah SWT redha kepada para sahabat. Jadi janganlah kita mengkhususkan Ali radhiyallahu anhu.
berkenaan apa yang dikatakan oleh ulama, kita kata mungkin adalah salah satu sebab, dan dengan itu kalau siapa yang mengikut atas sebab tersebut tak ada masalah. Tapi kita kata untuk pengkhususan kita mengalafazkan karamallahu wajah pada hal ini saja, tak ada pun kita lihat dasar tersebut. Jadi oleh kerana dasarnya tak ada, maka kita ikut apa yang umum untuk melakukan kepada sahabat-sahabat radhiyallahu anhu adalah utama. Nah, apakah jarak minimum yang mewajibkan seorang lelaki solat 5 waktu berjemaah di masjid? Jarak minimum yang wajib. Sebenarnya kalau kita kata jarak minimum, kalau kita lihat macam tak ada lah. Sahabat yang buta, yang Nabi suruh untuk pergi juga ke masjid. Kalau kita lihat depan rumah dia ada beruka-beruka dan sebagainya yang menyusahkan dia untuk pergi ke masjid, melainkan dengan dipapah untuk ke masjid. Jadi dengan itu, dengan apabila Nabi SAW fa'ajib, maka jawablah azan tersebut, maka menunjukkan kewajiban untuk solat itu adalah, kita lihat, adalah pada umumnya adalah kewajiban. Kalaulah kita mempunyai alasan-alasan seperti kejauhan rumah kita, maka kita harus tahu kalau betul benar dia adalah jauh, maka kita harap di depan Allah kita boleh datangkan hujah tersebut dengan sebab berjauhan. Kalau tidak, maka kalau dia hanya kata-kata kita saja, maka tak bolehlah kita gunakan hujah tersebut. Tapi kalau kita tahu itu adalah kelemahan kita dan kita telah pincang dalam untuk melaksanakan perintah Allah Subhanahu Wa Taala, maka kita beristighfar pada Allah dan kita berazam untuk memperbaiki kedudukan kita. Sekarang ini mungkin kita memperbaikinya, dan kita cubalah mendatangi masjid dalam sedaya upaya kita, insya-Allah. Jadi wallahu ta'ala. Ada lagi soalan? Kalau tak ada, kita akhiri sesi kita ni dengan tasbih kafarah dan suratul asr. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.